Apa khabar semua? Dalam video ni kita nak tengok pasal sistem fuel injection yang ada dalam kereta kita semua. Kalau korang terfikir macam mana isi minyak dekat belakang tapi enjin dekat depan, benda ni pun saya akan cerita. Fuel injection ni sebenarnya satu teknologi yang agak barulah dalam 20 tahun macam tu, dan dia menggantikan karburator yang dah wujud sejak 200 tahun yang lalu. Jadi fuel injection ni kira macam baru jugalah. Dan sebelum ni saya dah ceritakan pasal karburator, dan kalau anda nak tahu lebih detail boleh klik video dekat sini. Jadi fuel injection ni penggunaan dia yang paling meluas adalah dalam enjin kereta lah. Kalau enjin motosikal ke, enjin mesin rumput ke, enjin pam air ke, kebanyakannya still masih pakai karburator lagi. Sebab fuel injection ni penting untuk kereta, tujuan dia adalah nak bagi kurang guna minyak dan kurang pencemaran. Ada sesetengah negara, contohnya negara-negara dari Eropah, memang sangat concern dengan kadar pencemaran yang berpunca daripada kereta. Jadi diorang akan setkan cap berapa gram CO2 per kilometer yang setiap kereta ni keluarkan. Dan kalau manufacturer langgar cap ni, kereta tu government tak bagi jual terus dekat market, dan kalau terjual juga akan kena denda yang sangat ganas. Kalau korang ingat dulu ada sekali Volkswagen dia buat hal dekat US, di mana kereta diesel dia ada alat untuk tipu emission test. Bila kereta tu detect je ada orang tengah testing dia, enjin tu akan masuk ke mode selamat dan kurangkan power dan juga pencemaran. Jadi dia terlepaslah testing tu. Tapi bila atas jalan, enjin tu jadi power balik dan emission dia memang tak lepas syarat tadi. Entah macam mana nak jadikan cerita, ada orang buat testing dan present data dia dekat conference. Manufacturer lain sama je data testing dengan data yang diorang declare. Tapi kereta diesel Volkswagen ni memang berbeza data yang diorang declare dengan data testing. Lepas tu ada pula yang rajin pergi buat further testing. Last kantoi juga. Nasib baik kereta diesel tu tak masuk dekat Malaysia. Kalau tak, memang menyusahkan owner. Tapi sebab kes ni berlaku dekat US dan memang diorang dah jual banyak kereta diesel dekat sana, memang kena denda gila-gila lah. Sampai CEO dia pun letak jawatan. Dan reputasi dia sendiri pun memang terjejas lah. Tapi Volkswagen ni, kalau korang nak tahu, dia lebih dari sekadar manufacturer kereta. Dia ni adalah konglomerat yang own banyak lagi brand lain, so dia boleh survive lah sampai sekarang. Jadi ini menunjukkan yang memang orang betul-betul serius untuk kurangkan pencemaran daripada enjin kereta ni. Dan kalau teknologi karburator untuk campur minyak dengan udara ni, dia macam terlalu simple. Jadi tak banyak benda engineer boleh kontrol. Karburator untuk enjin kereta kalau sekarang ni pun dekat US je lah yang ada, dan karburator dia pun dah jadi kompleks gila-gila. Baik tukar pakai fuel injection je. Sebab fuel injection tu setiap detik enjin tu bergerak, kita boleh kontrol berapa banyak minyak yang masuk ke dalam enjin. Contohnya kalau kereta Honda yang ada VTEC, bila VTEC masuk je, minyak mesti nak kena tambah banyak sikit kan. Bila VTEC off, minyak jadi kurang balik. Benda-benda ni tak boleh dibuat kalau guna karburator. Jadi bolehlah dikatakan yang fuel injection ni dia buka jalan untuk lagi banyak teknologi dibawa masuk ke dalam enjin. Jadi fuel injection ni antara main komponen dia adalah fuel injector tu sendirilah. Dan komponen lain yang ada dalam fuel system kereta kita adalah tangki minyak tu sendiri dekat belakang kereta. Lepas tu ada fuel pump, pressure regulator dan juga fuel filter. Dan injektor ni dikawal oleh ECU kereta kita. ECU ni pula dia macam otak kereta kita lah. Penjelasan detail ada dekat video ni. Jadi kalau katakan kita tekan pedal, maknanya kita nak banyak power daripada enjin. Pedal input kita ni yang akan bagi signal dekat ECU, dan ECU pun akan tengok map yang engineer dah set awal-awal. Jadi dia tengok banyak mana kita tekan pedal tu, berapa engine speed, berapa engine load, air temperature, air pressure. Lepas tu baru ECU ni akan hantar signal pada fuel injector untuk bagi tahu bila dan berapa banyak minyak nak kena masuk dalam enjin. Dan pengiraan ni berlaku dengan sangat cepat lah, dan kadang-kadang kita pun tak perasan. Tapi kalau kita bagi input yang mengejut, contohnya tengah cruise relax, tiba-tiba kita tekan full throttle, biasanya kita akan perasan ada lag sikit, macam kereta tu dia tengah fikir, kejap, betul ke dia ni nak power tiba-tiba ni? Kalau kereta dulu tak macam ni, sebab pedal kita tu memang ada kabel yang link terus dengan karburator punya throttle. Jadi respons memang instant.
Kereta moden sekarang ni tak simple macam tu lagi. Cuma kelebihan dia, kereta sekarang ni sangat jimat minyak berbanding enjin zaman dulu. Bila fuel injection system ni dah boleh kontrol dengan tepat bila dan banyak mana nak masuk minyak, enjin kita tu kiranya dia sentiasa beroperasi dalam keadaan yang optimum. Suhu enjin tu pun dia tepat-tepat je dalam range yang paling efisien. Sebab tu enjin ni dia tak boleh sejuk sangat, dia tak boleh panas sangat. Jadi termostat tak boleh buang tau. Kalau waktu operation katakan enjin tu terpanas sangat, ECU ni boleh juga guna fuel injection ni untuk inject banyak sikit minyak supaya jadi rich, supaya piston boleh sejuk sikit. Waktu tengah cold start pun macam tu, tapi kali ni fuel injection akan inject banyak minyak supaya enjin cepat panas pula. Ada certain enjin siap ada 2 injector lagi. Satu tu khusus untuk guna bagi enjin cepat panas. Dan bergantung pada jenis enjin, ada fuel injector yang diletak dekat intake manifold, diletak dekat port dan dia akan inject minyak supaya bercampur dengan udara, lalu intake valve untuk masuk dalam enjin. Kalau sistem macam ni kita panggil dia port injection lah. Ada juga enjin yang lagi advance, fuel injector ni dia boleh inject terus masuk dalam silinder. Bila udara tu dah mampat betul-betul, baru diinject minyak. Maknanya sistem fueling yang jenis macam ni, tekanan dia lagi tinggi lah untuk inject minyak tu masuk. Dan sistem yang macam ni pula kita akan panggil dia direct injection. Kalau korang pernah dengar TGDI engine, maknanya turbocharged gasoline direct injection lah. Maknanya enjin tu enjin petrol, ada turbocharger dan guna direct injection. Jadi tak kira lah port injection ke, direct injection ke, semua enjin sekarang akan guna fuel injection system. Adalah pros and cons dia. Contohnya port injection ni pressure dia kurang berbanding direct injection, jadi kurang kemungkinan ada leaking. Direct injection pula kelebihan dia, kita dapat extra control macam mana minyak tu terbakar dalam silinder enjin kita. Cuma kekurangan dia, sistem ni kena tahan tekanan yang tinggi dan dia lebih mahal. Lagi satu, kita punya intake valve pun lebih banyak carbon deposit sebab tak ada minyak yang akan bersihkan intake valve kita tu. Kalau port injection tadi, memang minyak tu sentiasa mengalir di atas intake valve ni, jadi dia sentiasa bersih. Pendek kata, masing-masing ada pros and cons. Ada juga pertanyaan yang saya dapat pasal fuel system ni. Kenapalah minyak tu letak dekat belakang kereta? Kan jauh nak pump dia pergi dekat enjin dekat depan tu. Bila jauh, pump pun kena kerja keras dan lagilah tinggi kemungkinan nak bocor. Okey, sebenarnya memang betul tangki minyak kita memang duduk jauh dari enjin. Dan tujuan dia tak lain dan tak bukan adalah bagi sebab keselamatan. Enjin kita ni dia sentiasa panas dan dalam enjin ni ada punca api daripada spark plug kita. Jadi kalau boleh tangki minyak ni kita nak letak dia sejauh yang boleh dari tempat yang panas ni. Tujuan dia sebab nak kurangkan risiko tangki minyak kita terbakar. Itu je sebab yang paling penting. Dan ada juga kelebihan lain lah bila tangki minyak ada dekat belakang ni. Contohnya enjin kita tu saja dah berat kan. Kalau minyak pun duduk situ, lepas tu kita isi full tank, kereta kita akan jadi front heavy. Maknanya susah nak kontrol dan kereta akan mudah understeer. Tapi kalau tank ni dekat belakang, at least berat kereta kita tu agak even lah antara tayar depan dengan tayar belakang. Tapi ini bagi saya kebetulan je lah. Sebab yang utama kenapa tangki minyak ni dekat belakang, satu je, sebab safety tadi. Baik, jadi korang faham tak pasal fuel injection ni? Boleh tak bezakan dengan sistem carburetor? Siapa dekat sini masih pakai lagi enjin carburetor dalam kereta? Dah rare dah kereta carburetor ni, tapi masih ada lagi atas jalan. Apa-apa pun, jangan lupa tinggalkan komen anda di bawah. Dan kalau anda dapat belajar sesuatu dari video ni, saya hargai sangat kalau anda dapat bantu kami dengan 2 klik. Klik butang like dan klik butang subscribe. Dan kalau anda berminat, boleh juga join membership Hasbullah Syarah dengan cara tekan butang join dekat bawah. Jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum.